Tun Dr. Mahathir Mohamad meneruskan kempen menentang Dato' Sri Najib Razak menerusi deklarasi dan himpunan seteru yang bertukar menjadi sekutu setelah mengambil keputusan keluar daripada UMNO pada 1 Mac lalu. Yang terbaru, Tun Mahathir mengetuai kumpulan lebih 50 orang termasuk Lim Kit Siang daripada DAP, Menteri Besar Selangor Dato' Mohamad Azmin Ali daripada PKR, bekas pemimpin Barisan Nasional BN dan UMNO menandatangani deklarasi rakyat mahukan Najib meletakkan jawatan Perdana Menteri. Apa pandangan abang kerjasama Tun Mahathir dengan Lim Kit Siang yang dulu mereka ni memang musuh ketatlah? Bagi pandangan abang? Bagi saya, pendapat saya tak betul lah tu Mahathir tu. Ya. Sebab apa, masa dia memerintah dulu kan? Aha. Dia pun memang orang yang kuat menentang tu, DAP ke, ha, PAS ke, PKR ke kan? Ha. Tapi bila dia rasa dia dah disingki ataupun di orang tak irau dia, habis dia masuklah pembangkang ni. Dia sama nak tumbangkan Najib tu. Dia tak patutlah masuk situ. Sebab masa dia memerintah dulu pun ramai ke orang tak suka dia kan. Tapi itulah, dia pun nak turun pun susah sampai pegang lebih 20 tahun jadi PM. So we want to have a, what you call, this type of meetings and all that, to remove a prime minister which is elected by the people, I think it's not fair lah. So you just wait for the election to come and then let the people decide. I think that's the most democratic thing because he was elected democratically. I rasa sepatutnya Melayu kena bergabung dengan Melayu lah. Sebabnya, I tak tahu apa Tun M punya perancangan. Tapi pada I memang tak suka lah. Sebabnya, bukannya sebab I resis. Tapi sebab kenapa dia nak bergaduh kan? Kenapa nak jatuhkan sama-sama. So dia patutnya bergabung and dia perbaikilah sepatutnya lah. Ada pula yang berpendapat tidak harus dijadikan isu berhubung tindakan Tun Mahathir bergabung dengan pembangkang seperti DAP. Ini kerana gabungan diadakan itu bukan berunsur politik, sebaliknya adalah satu gabungan rakyat Malaysia. Jangan salah faham, itu bukan gabungan politik. Itu adalah gabungan rakyat Malaysia untuk Malaysia. Kita nak selamatkan keadaan. Takkan kita nak tunggu 2 tahun. 2 tahun macam-macam boleh jadi. Sekarang kita dah teruk dah ni. Pada saya benda itu tak jadi masalah. Sebab dalam politik kita kena ketepikan masalah peribadi kita. Dan kita fikir macam mana kita untuk selamatkan Malaysia. Dan sekarang kita tengok ekonomi Malaysia macam mana. So pada saya, kalau dulu diorang musuh itu mungkin sebab diorang lah kan. So kalau sekarang, why not? Diorang bersatu untuk maju ke Malaysia. Ini pendapat saya lah.